we come away from the piers here in London, we do have to do a brief safety announcement. Not to alarm you in any way, but to reassure you the vessel you're travelling on today is fully fitted with current... Hey, Always get out of that a lot. Okay, so alhamdulillah hari ni saya ada majlis kesyukuran masuk rumah dengan happy sambut birthday anak saya sekali. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Ulfa. Happy birthday to you. Thank you. Oh, mai dah. Bukan. Happy birthday cepat. Abang nak nyanyi kat adik mak tak? Selamat hari jadi Ulfa yang ke-7. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday Ulfa. Happy birthday. Okay, happy birthday Ulfa. Yang ke-7. Yang ke-7. Tahun. Okay, saya ucapkan happy birthday kepada adik Ulfa. Kan? Berapa tahun dah? 7 tahun. Semoga panjang umur. Saya ingin mengucapkan selamat hari jadi kepada Nur Ufa Umaira yang ke-7 tahun. Saya dan keluarga cantik dengan Nizma Kerasiasa Mendoan Nur Ufa yang akan pada umur rezeki dengan insyaAllah dikenalkan dengan banyak benda daripada bapak dia yang saya maju ni. Lupa dengan cakap daddy dengan ayah. Dengan daddy dengan mami, mami itu paling important. Dia tak boleh potong-potong. Dia tak boleh potong-potong. Haa, betul. Buatkan, betul-betul. Dia tak boleh potong. Haa, dah. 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 Dah.
Dia nak kata jumpa Iman Tino? Masa on? Kata ada yang kemudian bukan jumpa Iman Tino? Terima kasih semua yang hadir.